10 personas. Wow. Gabriel. Welcome back to Eton Foodies. Hello, Rajafur. Dunia yang zakan umat biri ni Rajafur. Angin bida sungdeng. Tenjar sungkaya. Boria. Best shape angin takai Rajafur. So dang zana se. Nisena lang mata Rajafur. So I'll start eating. You enjoy watching. So anda zana se Rajafur. Thank you God for the food. Dawdi dong, Oma, mereka pergi extra gravy, lepas saya pergi biryani. Oh ya, oh ya Rajifar. Ni ini macam mana kerja pas tu? Wow. Yummy. Dawdi. Boleh nak dengar ni pun. Boleh.